Satu-satu dah mandi. Kucing saya eh? Kucing saya belum lagi mandi. Next month kot. Saya annoyed lah dengan seorang ni. Kita mute. Haa, saya gym. Gym and Pilates. Gym saya buat untuk my glutes and Pilates. Saya gym, lepas tu saya cardio. Lepas tu saya macam several day tu, ganti-ganti saya akan buat Pilates. Alhamdulillah pandai. Pandai, babe. Bodoh lah awak. Nah. Tu lah, korang dah DM dia ke? Saya nak saya mandikan orang semua sekali, kan? Dua minggu sekali. Especially warna putih kan. So kena mandikan dia selalu lah. Macam tu. Sayanglah yang suka janda ni. So low body. Kalau saya pergi je, saya memang buat low body je. Tak boleh buat atas. Tak tahu saya kecil. Tak perlu sangat rasa. Hello, hello guys. Umur 28. Sado. Tak apa-apa sangat. Tak tahulah, nyamak okey je. Tak ada preference macam tu. Nak follow back bagi Kiki, faham? Ha guys, hari ni saya ada nanti malam. Don't forget to follow my follow pula. Ikut live saya on 11 PM. Takkah? Tadi saya dah berduduk ya. Berdiri lah. Nak senam kat lepas ni. Berdiri lah ya. Saya ni abun sikit, itu saya kena dekat nak baca komen. Macam tu. Okay lah. Okay lah. Ha, ni saya nak tunjuk labu-labu saya tu. Tadaaan, cabai tak? Apa ni? Ha, malam ni saya buat live pukul 11 tau. 11 malam. Takde, saya sendiri-sendiri je. Alhamdulillah. Hello, don't forget to follow me ya. Come on, come on. Itulah, ramai sangat kan. All good, all good. Siapa minyak pop mic kat sini? Cacan, tengok. Jom tengok. Ni lah collection saya. Nak kena follow back tu. Member hero janda kita. Tengok. Haa, saya minat gila. Saya minat ni. Ni anak bongsu saya. Toy, saya tak apa-apa lah. Saya suka lah, saya suka macam tu. Apa dia? Main tak? Muka dia macam labu bu ni. Korang search labu bu. Singa ni. Kaki pendek kau tengok. Mulut bising. Tapi dia dah paling manja ke tak? Sangur. Saya sangur je. Macam tu.